Okay guys, welcome back to our channel. So korang hari ni kita nak pergi mana? Kita nak pergi mana korang? Berbuka! Yeay! So ni tim perempuan lah. Sofa yang ada kat sini. So korang tunggu next video, okay? Ciao! Tim lelaki dah sampai. Alah, hai muka. Puasa ya. Ya Allah, kena lapar. Kena nak makan nasi. Puasa ya, puasa. Oh, perempuan di sini very halal gap. Very halal gap. Yup. No touching-touching. No touching-touching. It's very haram. Okay? Very haram. Sampai ada konten eh. Bos dah sampai guys. Bos. Ini baju lagi. Ada roti john, ada roti jala, ada roti canai, ada otak-otak. Kau nak ambil apa sekarang? Dah ambil semua lah bos. Hai. Roti jala. Ni abang jala. Yo. Abang jala. Selesai ambil jala. Ya. ABC pun ada guys. Okay, ucapan daripada saya. Kita dah settle untuk kuarter 1 guys. Dah settle untuk kuarter 1. Okay, so ini adalah duit raya sedikit daripada company. Jauh di mata dekat di hati. Selamat raya. Selamat raya. Selamat raya.